رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وألهمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه يا مولاي إمام أستاذ سيوطي Ketua Persatuan Imam Khatib Bilan Daerah Tanjung Mas, para-para imam Khatib Bilan Masjid Bangu Waseh, ahli jatah kuasa kaum muslimin muslimat, dan tak lupa kepada Tok Meneh, Tok Nebel, Awata dan semua yang terlibat dalam menjayakan majlis ilmu di malam ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sama-sama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kerana kita dapat berkongsi dan kita dapat berhimpun dalam majlis ilmu. Dalam Islam ini, tak ada dahlah majlis lebih baik daripada majlis ilmu. Satu kali ada seorang hamba Allah Subhanahu wa taala, ketika Imam Malik radhiyallahu anhu duk ngajar, dia bangun nak semayang. Imam Malik suruh duduk dulu, ngajar tak sudah lagi, suruh dengar dulu. Kerana ilmu lebih baik, lebih afdal daripada semaya lagi. Ada sebuah sepatah hadis Nabi SAW. Nabi berkata kepada Abu Dzar Al-Ghifari, kalau tak sudah saya ingat gitu, la antagdua, bahwa engkau berada di waktu pagi atau satu masa fatata'allam, maka engkau belajar ayatan min kitabillah, satu ayat daripada ayat-ayat Allah, khairul lak, lebih baik bagi engkau, min antusalli mi'ata raka'ah, lebih baik daripada semaya 100 raka'ah. Wa ala antaghdwa, dan bahwa engkau berada di satu waktu pagi atau bila, tak kira lah. Fatata'allam, maka kau belajar babam minal ilmi, satu bab daripada ilmu, khairul lak, lebih baik bagi kau, min antusalli ya alfaraka'ah, lebih baik daripada semaya 1000 raka'ah. Sebab itu, patut kita bersyukurlah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita dapat berhimpun di malam ini. Tak ada sepatah dari Nabi sallallahu alaihi wasallam kita, majtama'a qaumun, tak berhimpun satu kaum, orang ramai, fi baitin, di satu rumah, min buyutillah, daripada rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala, yatluna kitab Allah, untuk belajar kitab Allah, wa yatadarasunahu bainahum, dan untuk belajar sesama mereka itu, illa malaikat nazalat alaihi musakinah, turun di atas mereka sakinah, ketenangan, tenang, tak ada ketenteraman atau tak ada unwai, tak ada masalah. Bila adanya majlis berhimpun untuk belajar ilmu Allah Subhanahu wa taala, wa ghasyiyatuhur rahmah, dan diselimut dengan rahmah, diturun kepada mereka dengan rahmah Allah Subhanahu wa taala, wa haffat alaihim malaikah, dan malaikat
Paka malinikum wa laakumullah man indah datu hasbuk namo-namo keho malini sepoknya gugu panginamu budak datu hasbuk oleh itu alhamdulillah terbanyak bersyukur lah. Dan bila masuk di bulan Rajab, Nabi sallallahu alaihi wasallam banyak berdoa. Doa ini bulan ini banyak kita kena pakai doa lah. Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, Allahumma ya Tuhan kami, bariklana berkatkanlah bagi kami fi Rajab di bulan Rajab wa Sya'bana dan bulan Sya'ban wa balighna Ramadan. Dan hendaklah sampaikan kami, lanjutkanlah umur kami sehingga sapa di bulan Ramadan. Sebab itu Nabi, jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam doa minta berkat. Apa arti berkat? Berkat ni apa? Berkat ni ada sebuah ulama sebut yaitu ziyadatul khair, mana bertambah dari kebaikan. Jadi kebaikan itu barakah. Kalau contohnya harta kita hak barakah, hak berkat, makna kata harta kita ni kita boleh guna dalam kebaikan. Tak rusak, tak ada binasa, tak punah dah. Kita boleh guna dengan harta kita saat ini tu buat kebaikan. Orang panggil berkat. Kalau umur kita, umur kita ni berkat, mana umur kita penuh dengan kebaikan. Boleh buat kerja, boleh buat main badak, boleh tolong orang dan sebagainya. Orang panggil berkat. Berkat tu maknanya penuh dengan amal kebaikan di bulan-bulan Rajab. Sebab tu para-para as-sahabah dan as-salafus salih bila masuk bulan Rajab Syaban ni, mereka mula dah, atas tengahnya mula baca Quran, mula buat amal, mula dah sungguh. Nah, bila masuk bulan Rajab, kerana bulan Rajab ni pitu bagi segala kebaikan. Dan bila tiba di bulan Rajab ni, kita Tuhan lagi tak boleh buat maksiat. Boleh lain pun lagi juga, tapi boleh ni ulama ada sebut asyad, lebih teruk, jangan ada buat nak tekan. Sebagaimana Allah Subhanahu wa ta'ala firman, inna iddatash syuhuri inda Allah ifna asyara syahran fi kitabillah yawma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinu qayyim fala taghlimu fihinna anfusakum faqatilu al-musyrikina kafah kama yuqatilunakum kafah wa'lamu anna Allah ma'al muttaqin. Sesungguhnya bulan-bulan di sisi Allah ada 12 bulan. Maksud 12 bulan ni maknanya bulan di sisi Tuhan ni 12 bulan ni, ya bulan ni ada dua. Pertama bagi bulan syamsiah. Bulan syamsiah ni iaitu bulan yang kita nak bila Mekerah, Kumpah, Mina, bulan syamsiah. Bulan kira mengikut matahari yang panggil tekak 12 hari setahun. Tekak 12 hari setahun, kalau 100 tahun jadi 3 tahun tekak dengan bulan Qamari. Bulan Qamari ni mana bulan Qamariyah, bulan Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Bulan Awal, Akhir, Rajab, Syaban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Hari ini tekah 12 hari sebulan sebab dia kesok hari ini semua. Dulu kita puasa bulan tersepah, tahun ini kesok hari bulan biasa, hari Mina. Kerana bulan hak syamsiah ini, dia tekah 12 hari setahun. Tuhan sebut suratul kahfi, walabithu fi kahfihim, 300 wa izdadu 9. Ashabul Kahfi duduk oleh gua 300 tahun syamsiah. Wa izdadu 9. Orang beriman kepada Allah, orang mukmin tambah lagi 3 tahun. Karena 12 hari setahun
kalau 10 tahun, mana kata satu rupiah lagi? Satu rupiah lagi? 3 bulan. Kalau 1 tahun, mana kata 3 tahun? Sebab tu tekad di antara dua tu dah boleh diisi Allah Subhanahu wa taala satu hakikatnya, iaitu mengikut iaitu bulan Qamariyah. Yauma khalaqas samawati wal ardha minha, semenjak daripada Tuhan buat langit bumi lagi. Dan 12 bulan. Minha arba'atun hurum, di antara 12 bulan ada 4 bulan hak haram. Haram itu haram perang, asalnya haram perang. Nah. Waktu hasku itu Allah Subhanahu wa taala ada firman waqatiluhum hatta la takuna fitnah wa yakuna ad-din lillah fa in intahaw fala udwana illa 'ala adh-dhalimin asy-syahrul haram bisyahril haram wal hurumatu qisas fa man i'tada 'alaykum fa'tadu 'alayhi bimithli ma i'tada 'alaykum, yaitu boleh hak haram sana itu tak boleh pergi atau asal dia tak boleh pergi lagi. Tapi kalau lah mereka itu serai kita, maka boleh. Baru-baru ni orang kata busuk mulai boleh rajam. Nah, ada orang panggil al-mutahaddis bismil hukumah Israeliyah, speaker atau kosuk hak Israel ni, yang boleh kau bahasa Arab, nama Afkhay. Kalau kita berita berita bahasa Arab dan Jazirah itu boleh semua. Ya itu boleh. Dia kata, fahamah ni pergi boleh wahrai, kata. Nah, tak ada hurumat. Wal hurumat, tak ada hurumat boleh. Kapa ni, okey kapa ni. Lepas tu, Hamah saat ni tu, dia okey mula serai Israel, tak boleh. Ya boleh kecak Arab, boleh rumah ya kau eh deh kau. Nafkah kita di mana dia banyak kecak Arab tu. Nafkah yang kata boleh rancak, ya tak boleh. Ya waktu baik ya tu ni. Tapi tu hasbuk, pemanik tada. Nah, Allah wal hurmat tu kisos pemanik tada alaikum fa tada alaihi bi mithli ma tada alaikum. Kalau ada okey suria boleh rancak. Dan support tu boleh buat tu lah. Support tu juga dalam masjid Al-Haram, waqtuluhum haitsu thaqiftumuhum wa akhrijuhum min haitsu akhrajukum wal fitnatu ashaddu min al-qatl wa la tuqatiluhum 'inda al-mashyiril haram hatta yuqatilukum fi fa in qatalukum faqtuluhum kadhalika jazaa'ul kafirin. Jadi tu hasbu kan boleh di sejik haram tak boleh pegang, tapi kalau mau segera boleh patutlah. Nah, sebab tu boleh rajab, boleh haram. Boleh haram saat ni, itu maknanya Tuhan sebut falat tazlimu fihenna anfusakum, maka jangan buat atau jangan melakukan zalim. Jangan buat dosa. Boleh ni asyad, boleh ni lebih teruk daripada boleh lain lagi. Nah, boleh lain pun tak boleh juga. Bagi orang haram tetap haram. Tapi boleh ni lebih teruk. Sebab tu Tuhan suruh fala tadlimuhim, fala tadlimuhim fihinna anfusakum. Tapi kalau kita ni boleh, boleh rajab, nak nak buat keluri, nak naik umuh, nak buat apa, tak ada masalah apa kan. Kerana apa? Kerana hak Tuhan lagi tu lagi buat benda tak molek. Nah, fala tadlimu fihinna anfusakum. Bahkan boleh ni boleh hak diperintah supaya kita ni hendaklah buat kebaikan. Boleh jadi penuh boleh rajab dengan keberkatan. Berkat buat bagai molek-molek tu orang bagai berkat. Kau kampung nak berkat ni ada dua syarat. Dua syarat nak boleh berkat. Kita orang kampung, rumah kita, kampung kita, nah, nak uwi berkat ada dua syarat. Satu hasbu walau anna ahlal qura
dan jikalau mana-mana ahli kampung nak tak iya lah kampung anda buka amanu mula-mula kena beriman kepada Allah wattaqau yang dua takut Tuhan teh nara dua la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard nasyaya Tuhan akan buka pintu-pintu keberkatan daripada langit dan bumi. Berkat daripada langit itu jadi molek agama molek nah berjuruh dan sebagainya jadi orang soleh dan sebagainya berkat bumi murah rezeki dan sebagainya jadi murah rezeki teh walakin kadzabu tetapi mereka itu dusta tak percaya Tuhan fa akhadnahum bima kanu yaksubun maka kami denda mereka itu di atas apa yang mereka itu berusaha buat. Sebab itu bulan Rajab ialah bulan jadi pintu kepada bulan Ramadhan. Masuk bulan Syaban. Teh, kemudian masuk bulan Ramadhan. Dan ada peristiwa besar yang berlaku hak kita semua ni. Kita tahu di bulan Rajab iaitu 27 Rajab. Tahun sebelah Lil-Ba'tsah. Ada khilaf ulama kata setengahnya tahun 12 Lil-Ba'tsah. 12 tahun dah mulai Ba'tsah. Ya bila kita sebut tahun ni ada dua. Nah, satunya Ba'tsah, yang dua Hijrah. Ba'tsah tu ketika Tuhan pakai Nabi jadi rasul ketika umur 40. Tekoh tu siapa umur Nabi 53 itu semasa Nabi duduk di Mekah tu jadi rasul tahun pertama orang panggil satu Ba'tsah tahun yang kedua dua Ba'tsah tahun ketiga tiga Ba'tsah empat Ba'tsah lima Ba'tsah siapa 13 lima Ba'tsah jadi tahun pada Nabi SAW bangkit jadi rasul sebelah tahun-tahun sebelah berlakunya Isra Mi'raj. Sebenarnya Isra Mi'raj ni berlaku Isra Mi'raj ni banyaknya banyak ulama sebut banyak hikmah. Satunya kerana Tuhan nak we nak blockchain dan Nabi sallallahu alaihi wasallam nak we letak nak we rasa dan nak akad taraf Nabi nak mulia kepada Nabi. Pastu pula nak we Nabi saat itu. Nah, kerana berlaku Isra Mi'raj tahun sebelah tahun 10 ni paling teruk benda yang berlaku pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tahun 10 ni pertama. Nah, iaitu tahun kelapa orang kepung Nabi, kepung Isra. Orang panggil Isra. Isra ni kepung semua orang kepung di Gaza. Kalau kita panggil Kasa. Dan melihat saya sebut Gaza ni. Kalau kita tak tahu bahasa ini kasa itulah. Dan kasa di Flastin itulah. Ya ketika Isra Mi'raj lah ni, ya tak boleh mengikat Flastin juga. Udah, karena Tuhan sebut tadi, oh ya Hamas ni Aqsa lah. Malah ini boleh hari tak kecek kali harai kelami. Boleh hari tak kecek harai kelami. Nah, pada dia kecek aku masjid itu tu. Masjid Aqsa. Jadi, kasa ni ya 300 kilo. Pak segi bagi Eropa, pak 300 kilo, 34 segi. Pramakan supor dengan nagotan yang jalan ini lah. Tapi ya, oke itu 2 juta. Lek laut, Israel itu kepung. Tak boleh oke itu masuk bagai apa. Balik mesin, ada border atau bagai dan, rofah. Hotu itu mesin pula tak boleh masuk. Hot sebelah ini Israel itu kurung oke situ 2 juta. Orang pakai kepung. Benar ni, ini benar yang berlaku pada masa Nabi sallallahu alaihi wasallam dulu itu tu berlaku dah. Orang kepung Nabi tahun yang kelapa sampai tahun 10. Eh tak ada bagi nak makan tulai apa itu, rebuh tulai, patu mek roti-roti hok lamu. Mari haru-haru ucap pun dengan air kok makan. Karena apa? Karena orang kepung. Nah, orang kepung, orang Islam tak sewa beli, tak sewa jual, tak boleh nikah, tak boleh kapal, tak boleh apa-apa tu. Kata setengah Siti Khadijah radhiyallahu anha, mati disebabkan lapar.
teh karena tak ada magennya. Teh tanggal 10 tu adalah ada oge setengah, oge kuris ni tak jauh lah. Jadi bata kan hisor, bata kan kepung saat itu boleh lah. Tapi tahap tu tu Siti Khadijah wafat. Siti Khadijah ni, nah, habis tu kita oge duduk di belakang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Orang yang duduk di belakang dalam kejayaan Nabi SAW ni ada dua orang pada masa tu selepas ada Tuhan lah. Pertamanya iaitu Abu Talib, yang duanya Siti Khadijah radhiyallahu anha. Abu Talib bapak saudara Nabi, lepas tu Siti Khadijah. Siti Khadijah ni pun bak prenefsa kerana Nabi tak kena hijau, bagaimana dia saat itu banyak harta orang kaya. Orang-orang tina kena muncul lah Siti Khadijah ni. Nah, kadang kapal Siti orang ni berjaya kena ingat gini. Nah, orang tu di belakang buat orang berjaya kena orang tina. Orang tina kena paham boleh. Kalau apa suami jadi kapal, nah, susah sikit tu nak buat lagu mana. Nah, dia pasal dia. Kerana orang tina ni imej buat imut dia tarbiah. Nah, semua imam-imam dan sekolah tu juga. Ah, kita kata sekolah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Siti Khadijah dari belakang. Lepas tu orang-orang DP raja semua itu nak balik lah kau. Dan kira tak ada orang jatuh berapa tak ada. Orang itu nak raja. Sebab itulah Siti Khadijah di Allah Anha wafat tahun tu. Lepas tu dah 3 bulan Abu Talib pula. Sebab tu tahun 10 ni nama dia Abu Huzni. Tahun sedih. Tahun sedih. Kerana apa sedih? Sedihnya karena istri Nabi SAW, kau yang tersayang. Nabi ini tekah yang ada Siti Khadijah tak nikah. Dia tak nikah. Lalu kenapa? Dia meraihkan kepada Siti Khadijah, walaupun Siti Khadijah lebih tua pada dia. Orang kata, Siti Khadijah wafat, dah lama Abu Talib wafat. Lepas itu tak ada pihak yang sanggup Nabi SAW. Ada satu riwayat, Nabi tawa kepada kabilah-kabilah. Kabilah-kabilah ni kapung-kapung lah. Nabi kata Allah rajulun ya'khuduni ila qaumin fa inna quraishan qad mana'uni an uballigha kalam rabbi. Tak ada ko orang kampung mana-mana nak ambil aku gi kapung dia. Sesungguhnya Quraisy ni larang aku untuk sewi aku menyampaikan kata-kata Tuhan aku. Jadi sup. Tak leh orang kata Quraisy tak wiwat, tak leh. Tak leh dakwah apa masa tu sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu Nabi pun hijrah ke Taif masa tu. Bila hijrah ke Taif, gi dengan Zaid bin Harithah. Zaid bin Harithah ni anak akak Nabi. Anak akak Nabi masa tu tak ada turun. Ayat wa ma ja'ala adiyakum annakum. Tak ada turun ayat hak mengharamkan akak anak Nabi masa tu. Jadi Zaid bin Harithah ni gi ke dengan Nabi. Bisa patoe Siti Aisyah radhiyallahu anha tanya Nabi, "Hari mano hok puasa teruk sekali Nabi wayak kah kita itu? Tanda orang masuk Islam sore habu patu pula punga budak-budak umur 53 dah masa tu." Eh, Nabi tu umur 53 dah. Tapi budak-budak cicik ni dok punga, dok pegang cuek elio macam-macam. Dah. Sebab itulah hari tu tu orang bagi tahun tu, tu tahun sedih. Bila tahun sedih masuk tahun sebelah. Masuk tahap sebelah berlakunya Isra dan Mi'raj. Nah, berlaku Isra Mi'raj. Kerana apa? Kerana nak muliakan Nabi. 10 tahun duk hijol teh. Tak ada sehari pun Nabi sallallahu alaihi wasallam berhenti dakwah hajak orang kepada al-Islam. Orang Mekah tak ada banyak masuk Islam 300 lebih. Puluh tahun peh, 300 peh yang masuk Islam. Tak ada siapa ribu pun kali. Dan 10 tahun, 3-4 tahun Nabi Dut. Hak hijrah pada Habasyah. 80 lebih ya. Lebih akan duduk senyap-senyap gitu. Sebab tu, Tuhan nak ganti. Dan nak wis ganti Nabi sikit lah. Nak wis wasa gembira. Sebab tu Tuhan jemput Nabi sallallahu alaihi wasallam wi berlakunya Isra. Allah Subhanahu wa taala firman
Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Jadi Tuhan Esok Maha Suci Tuhan yang perjalankan hamba-Nya di waktu malam. Ya Asra Yusri Nisara Yasri mana jalan malam. Daripada Masjid Haram kepada Masjidil Aqsa. Nah, hak kami berkatkan di sekelilingnya supaya dan supaya kami nak tunjuk ayat-ayat kami. Nah, sesungguhnya Allah Ta'ala Maha mendengar dan Maha melihat. Jadi dalam ayat ini ada satu paut dalam ba'akidah. Ba'akidah. Bagaimana ba'akidah? Yaitu kita kena percaya kepada Allah Subhanahu wa taala bahawa benda ini berlaku sungguh. Dan ulama telah ijmak bahawa Nabi Isra Mi'raj ni dengan jasad dan ruh sekali. Bukan dengan ruh dah. Kalau dengan ruh orang kafir Quraisy ada masalah. Kalau ayat tu mimpi ngigagi pocok langit ada masalah. Boleh. Tapi dengan sebab Nabi pergi dengan roh dan jasad, maka orang kafir Quraisy pada masa itu tu engkang pakak suka Nabi jumpa dengan Abu Jahal mengundolik lagi itu. Dan maka Nabi koyak kata dia ni Isra Mi'raj. Abu Jahal kata lah tu kelip lalu dah ni huh? Pakak suka wah, pakak panggil pasti dia tak nak uyi okay. Pakat dengar belakang, orang Nabi kata, pakat langit Abu Jahal, pakat langit orang okay, belakang. Lepas tu Nabi, oh ya, tak suka, tak put langit, tak pun, sorok. Fok-fok kafe kureh ni duduk kamar. Okey, hok mula-mula, dia orang yang percaya, tak ada besok lah kata ikam. Tak ada ikam, iaitu Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar ni kapa, Nabi. Oh ya, dia percaya belakang kan. Pakat belakang, pergi jumpa dengan Sayyidina Abu Bakar. Kata sahibak teh Simon ni iaitu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam royak pergi Masjidil Aqsa naik langit pun semua. Caya benda. Sayyidina Abu Bakar kata in qala dzalik kalau ia kata hak tu sungguh nah faqad sadaq maka sungguh. Kalulah Nabi itu kata sungguh. Kata berlaku Isra Mi'raj faqad sadaq. Maka sungguhnya Nabi itu betul sungguh. Wa inni la sungguhnya aku la usaddiqanna. Aku percaya. In dhahaba ila ab'ada min dhalika. Aku percaya kalulah dia pergi lebih jauh daripada itu sekalipun. Itu nak ayat iman Abu Bakar. Iman Abu Bakar ni Allah senak. Sebab tu Sayyidina Umar radhiyallahu anhu kata la wuzina. Kalau timbang iman Abi Bakr dengan iman ahli al-ard. Kalau timbang iman Abu Bakar bersama dengan iman-iman ahli mu'min semua. La rajaha iman Abi Bakr. Nah, saya pegang iman Abu Bakar lagi. Nah, yang cuba kita tengok hari ini. Nah, iman orang Gaza. Orang Palestin, Fok Duk Murabitin, Fok Duk Perih, Fok Hamas ni. Allah yang kain sungguh dengan Tuhan. Hak baru ni tu imej seorang. Tak ada lah tu imej back to Mohita ni. Tu imej seorang baru ni tu imej dia. Dia orang tak tahu. Tak tahu kata jadi Hamas. Pahaya Perih ni, Perih apa tu baik seorang hak baru ni kan. Perih tu ya Israel ya pakai kapal drone. Dia benda tu, kena ya, kena ya tadi. Ya lagi-lagi kisah ini kita umuh ya tu saling batu ke apa semua. Ya tak apa ya sujud mati dah sujud tu kan. Tubik. Semua ni tubik sahabat. Pahawai kata, wah jadi orang Islam ni semangat pula. Jadi Israel ni kode. Kenapa kita suluh pada tu kita buh. Nampak atau orang Islam ni hebat semua. Nah, kalau ini tak kuat nak oyak. Nih. Kata bah lalu-lalu. Mengalir. Berhenti tu, yang ambil bukan yang berdek, yang ketok.
selek masuk celah. Kata rebah tu gampang handa. Kata rebah kenapa dia ni kata rebah mirkawa. Mirkawa ni hok dang sekali lah kata dulu ni tak meletup lah. Kalau peh enablah peh ni RPG pun tak gi lah. Nah. Jadi hidup lagi lah orang dalam. Pastu dia tengah ke apa? Ya buat peluru kok ni. Supongan RPG. Nama dia ni peluru Yasin. Yasin-Yasin. Tu siapa Yasin? Yasin tu Syekh Yasin. Muassis pengasah harakah amat dulu. Itulah. Kok kuah tak boleh jalan kena bang. Eh. Israel bang mati tu. Tak nama tu lah. 1000 lebih dah kata bah. Kok hotel ni kok ni. Ada kok hancur langsung. Kok tak terpakar. Kok punuh. Kok gapo ni. 7 juta, sute-sute 7 juta, 7 juta nama kita apa tak ingat. Tapi mahal lah. Kalau kita ni kena jual, wih, dia-dia yang bau-bau tak ada halok. Eh, semua kereta-kereta nak boleh beli sute kereta rumah tu. Nah, banyak berani sungguh, tubik. Hak kemarin ni, hak kemarin. Tahan Israel mati 25 orang sekaligus. Ya, buat aduan lah. Ada satu kawasan itu Marazi, nama Marazi. Jadi Israel mari bom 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 habis. Bom habis keliling itu bom. Hancur pi rumah tu pintu. Patah hancur pi ada rumah semua. Ya dok songsai ke rumah ni boleh jadi tempat hok kok ia dok dulu. Boleh jadi kata hok tempat fok Hamas ni. Duk sorak melihat dia ada umbung buat dua masuk dalam wallah alam. Dia mari kat bonyo nak bawa kata baru umum lek pi semua. Tahan cang dia mari. Tahan cang. Mari sana. Wo ari ngapo wo ing apa? Wo masuk ari duk dalam tu. Fok ni duk tunggu gua mengung dah. Pas duk tunggu sana dah. Ya dok tunggu lalu ber namanya. Ya tunggu lalu ber tunggu situ tak gi ke mano. Tahai sungguh. Soba sungguh. Ada hok yo nak boleh makan dah dah dok jalan kaki, jalan apa tapi kamsam. Warna no effort yo tak leh wak lagi nanti makan susah. Akan nanti makan susah lu. Wak mano? Wak mano nak makan susah? Tunggu. Tunggu apa kata ike bakal masuk noh nah. Ada tahan masuk noh tu. Ya tubek mari. Ya bakal orang tak banyak. 2-3 orang gitu ya. Ya benda kata terbang. Bom letuk terbang ya benda rumah bom. Pak kata benda rumah tu ya bom tak dadah. Letuk bom kalau dalam rumah tu. Gub habis rumah tu acul bom. Dan dalam tu mati. 24 orang kata semua. Lebih lah di Allah malam. Pakat tu ya jerit tak tahu lah. Bini anak rumah tu. Ya tahan Israel ni kita tengok ya. Tu ya. Oh ya jerit. Ya. Fuak dia ni orang panggil. Okey tak? Orang panggil. Okey sahaja. Takut mati. Ya tak saya mati fuak dia. Tu has buat lah Quran. Wala tajidannahum ahrasan nasi ala haya. Wa minal ladina ashraku. Ya waddu ahaduhum law yu'ammaru alfasanah. Wa ma huwa bimuzahzizihi min al-adab ay yu'ammar wallahu basirun bima ya'malun. Tuhan sebut kamu akan dapat mereka itu orang lobo hidup tak usah mati tak dia nak mati bahaya tak supalah fok ni nak mati ni usah mati tak supa mati ni kata setengah hok ungkon hok sok kau balak le pai bulbe tahan sok ila pai bulbe dah sakit belah-belah ibu. Nah, patu hok cedera putus kaki putus pok. Nah. Patu hok kena ibu hagah apa semua jadi habis tubuh-tubuh. Patu hok sakit perut, hok buta mata. Patu ado hok tu baik kau jadi roh ke saya nak oyak tak. Mati pucuk. Nak oyak tak kena bini sampai hok tu fok ya takut nah. Tu no oyak tu Tuhan turun. Ha. Tuhan turun bala. Tuhan ni junullah ta tro Tuhan jam banyak. Junud. Dah Tuhan dah ta tro ban. Sebab tu kita no oyak sini. Dah berlakunya Isra dan Al-Mi'raj. Dah di flashback Tuhan Facebook.
Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Kenapa tu hasbuk? Sini tu hasbuk Masjidil Aqsa. Masjid Aqsa ni iaitu tu hasbuk dalam Quran surah Isra ni koyak cerita tentang habani Israel ni banyaklah. Nah, dan bila berlaku perang di Palestin lah ni berasa suka dengan Quran turun semula. Benar hekan hendak berlaku semua tu supaya Quran dok turun semula. Hadis Nabi hok Nabi dok oyak, supaya dengan Nabi dok oyak hari ni. Insya-Allah Taala tu. Tu no oyak. Nah. Kenapa boleh tu hasbu Al-Aqsa? Boleh Isra Mi'raj daripada Masjidil Haram kepada Masjid Al-Aqsa. Mana kata Masjid Al-Aqsa ni? Nah, kiblat pertama Nabi dok hadap kepada Masjidil Aqsa di Madinah ni belah bulan. Qad nara taqalluba wajhika fis sama' falanwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram. Tu her nampak Nabi dok lengok dok berdoa. Tapi tekah tu tu Tuhan suruh hadap kepada Baitul Maqdis. Kiblat. Ulal kiblatain. Awal kiblat pertama. Iaitu Baitul Maqdis. Sebab tu kelebihan dah. Kena sebutlah hadis Nabi SAW. Nabi ta salatun fil Masjidil Haram. Sekali semayang mesti haram. Bimi'ati alfi salah. Sama dengan 100,000 semayang. Wa salatun fi masjidi hadha. Semaya sekali di Masjid Nabi bi alfi salah sama 1,000 semaya wa salatun fil Masjidil Aqsa semaya di Masjid Aqsa bi 500 salah sama dengan 500 kali semaya. Nak ayat Masjid Aqsa ni penting. Dan Masjid Aqsa ni masjid orang Islam, kita wajib kena pertahankan. Tak boleh orang kafir dah Yahud nak mari mencemarkan. Nak mencemarkan masjid Masjid Al-Aqsa Saleh. Sebab tu ada sebut dalam hadis Nabi SAW. Nabi sebut tetap benda hendak berlaku ni saya nak ayat. Nah, Nabi kata inna awwal hadzal amri. Sesungguhnya awal-awal pemerintahan ni iaitu nubuwwatun wa rahmah. Iaitu masa Nabi dan rahmah. Ada rahmah masa tu. Thumma yakunu kama liya khilafatan wa rahmah. Kama liya khalifah dan rahmah Allah Subhanahu wa taala. Thumma imaratan wa rahmah. Kama liya imarah raja pula. Thumma malikan wa rahmah. Kama liya raja-raja. Thumma yatakadamuna 'alayha taqadum al-humur fa 'alaykum bil jihad. Nabi kata kama dia mereka itu pakak dok gigi, pakak dok kike gimari, dok baloh gimari, dok berebuk gimari, maka pada tika tu tak ada rahmah orang panggil, tak ada gapo dah. Kita tengok orang Arab 20 tenagri, 22 tenagri. Nah, tak ada gegok. Orang Gozah. Tak leh nak talak, tak ada boleh. Nak masuk kau hok mula-mula pergi nak ais tegak tak leh. Kalau kira kereta rebah semua, capur hok negeri Arab 20 T negeri. Kalau ada 500 T setiap negeri itu pada dah. Dah ada 5,000 kat 10 T terbah dah. 10,000. Lepas tu pula, kalau ada kapal tuber ni, kapal Epsipuk, kapal kapal semua ni. Nah, setiap negeri itu ada 50 T, misalnya ada 100 T. Allah berapa ribu dah. Kalau nak capur, tahan se saja rekat berjuta. Tahan negeri itu, negeri ini. Tapi arah tak ada. Pakat do. Sebab apa orang ada aku tu? Ada hadis Nabi SAW. Nabi kata, yushikul umam hape umat-umat. Umat-umat ni manusia di seluruh dunia. Antada alaikum bahawa mereka itu akan hurung kamu. Hurung. Pakat hurung orang Arab. Hurung kamu, hurung orang Arab. Amerika, Angkeri, Fransik, Rusia, Cina. Pakat pergi sana belakang.
Tengok kau berlaku pergi erok gitu. Kau berlaku pergi erok gitu. Tahu tak? Erok terlepas daripada berima. Dan kau masuk. Jadi, brand berima nama-nama tu kita bertanya. Ada sunat kuali. Ingat nama tu tak? Tak pepe. Jadi, tekoh ia jadi hakim. Lepas ada Amerika masuk jadi hakim, jadi pemerintah situ, hak Amerika tok. Dia pakat panggil sorak kok sah-sah di orang erok. Mula-mula ketua-ketua orang erok tanya ke apa tahu tak? Dia tanya ke mana duit gaji kok kita. Brand-brand pun kata aku dengar tekoh tu. Tu mula-mula aku dengar tu aku takut. Kok takut support aku kata ke aku kan? Kamu kena support aku ya kata. Tak apa kata masuk tanya duit. Tanya duit gaji tu mana? Ya ketika itulah ya tahu kata kok ni tak boleh jadi pemimpin mula. Masuk pak tanya duit lalu dah. Yang kedua pula kita nak ayat kau masa tu tu. Miok. Hak erok tu duk jual tu sikit ya. Hak make free tu penuh-penuh kata bijuk-bijuk. Eh kata make free ya miok. Make free Amerika make free. Pakat hurung ke bani. Pakat hurung, pakat ambil, pakat tinuk, pakat tenyih, pakat ambil gitu. Kama tada'al akalatu ila qas'atiha. Supo dengan orang lapar, orang makan hurung kawah, supo ngatu, hurung garang. Kalau mereka itu tanya, sahabat tanya, afa min qillatin nahnu yauma idzin ya Rasulullah. Maka ada kofok kita sikit kau hari itu. Qala Nabi tabal antum kathir. Fokmu banyak. Walakinnakum kabuthais sayn. Tapi fokmu suka ngabuih di laut. Nah. Walayang zi'annallah. Datuhai akan cabut. Min kulubi atau min suduri aduwikumur ru'ba. Tuhai cabut. Perasa edrung. Seteru tu tak rung. Memang tak ada kena cepa lah. Ada rasa apa tengok orang Islam. Ada rasa takut kibuk. Walayakzifannallah fi kulubihmul wahna. Datu hai capuk masuk dalam hati orang Islam ini al-wahna. Kalau mereka itu bertanya, ya Rasulullah mal wahnu. Apa dia wahnu? Gapa wahnu? Kala Nabi kata, hubbud dunya wa karahiyatul maut. Saya kepada dunia takut mati. Pok raja-raja negeri Arab, umuh ada di Amerika, umuh ada di Fransis, umuh ada di Jerman, umuh ada di Angkrit. Anak-anak demo ngaji kok nung saja. Anak-anak demo pakai kereta tu, kereta duduk. Dah, demo tak beli dah bagian lagi demo duduk beli kok Angkrit kok nung. Lepas tu saya nak mati weh. Dah, anak demo pun sedak-sedak saja. Jadi raja, jadi gapo. Senai belana, anak mati apa? Umuh atau tempat kereta di mana situ sini. Nak pergi apa kadok. Nah. Fok plastik tu mati fok ya saja nak wek apa kita. Ha. Jadi lagu itulah. Tu no ya. Ada pian nak tolong nyanyolah kawan ni. Lani ni. Umuh hak utuh semua dah hak Israel dok bom ni cek sik mesin. Mana kata habis jelah. 300 ribu. Wahdah sekali ya 300 ribu lebih. Umuh semua mana tahu kita habis lah kok cawak. Kau cawak-cawak habis hospital, mah kobang, dibakar tu tengah lama itu. Allahu Akbar. Sebab itulah tu hasbok tu. Ila Masjidil Aqsa. Dan ada sebut kan? Dalam hadis Nabi SAW, Nabi kata, Inna awwala hadal amri, sesungguhnya benda yang mula-mula pemerintahan. Nubuwah warahmah, thumma khilafah warahmah, thumma imarah warahmah, thumma malik warahmah, thumma yatakadamuna alaihi takadum al-humur, fa'alaikum biljihad. Maka pada tika orang Arab bakal kike gimari saat ini, maka hendaklah kamu jihad. Wa afdulul jihad al-riba. Nabi tahu sebaik-baik jihad tu riba. Riba ni tunggung di sepadan. Tunggung. Tunggung dok situ. Mula-mula dok tunggung. Tunggung seteru nak belawa. Wa khairur ribat askolan. Dan sebaik-baik ribat ni di askolan. Askolan ni, kalau dia mau tengok laptop, di gozah sana itu, kasar ni itu, tepi itu, orang panggil askolan. Jadi supo dengan Nabi itu. Nah. Ah, tu. Lepas tu,
Inilah nawaya. Sebab itu penting Masjidul Aqsa. Dan ada sebuah oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, nawaya penting Masjid Aqsa. Patah kita apa kita nak lagi. Lain kok ke masjid itu dulu ha, wi tahu gapo Masjid Aqsa dulu. Kan nak naik lagi lalu dah. Ha? Kan nak naik lagi, harus naik lagi apa itu tak nawaya Masjid Aqsa tu kita naik lagi lalu. Teh. Ah. Jadi dan Masjid Aqsa ni ada sebab dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kata la tazal ta'ifatum min ummati, masih tetap segulungnya daripada umatku, alal haqq zahirin, mereka zahir di atas benar-benar, maknanya mereka nampak jelas di atas kebenaran. Ya tak ada nak gapo, nak tanah ya klik ya. Tak ada nak gapo. Ni for Israel dulu ni orang panggil. Nah, Israel ni tak ada negeri ke? Tak ada. Dia itu pada masa Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam Madinah tu ada tiga semua situ. Satu Bani Quraizah. Bani Quraizah pak bani keturunan Quraizah. Yang kedua Bani Nadir, yang ketiga Bani Qainuqa. Pak kata Nabi giduk hijrah sana, berlaku perang Ahzab, perang Khandaq, perang Gali Pare. Lepas perang Gali Pare sana, pak Yahudi ni tak turut janji. Giduk pakat dengan pak kafir Quraisy. Nak serang Madinah. Sebab tu Nabi ijlak. Orang panggil hamak tu berhabis. Lepas dah tu tak ada ke Madinah. Lepas dah tu bergiduk di Khaybar. Maka Nabi turut giduk Khaybar. Hamak tu berhabis Khaybar. Lari klik, duduk plastik, mana habis. Nah. Tu nak ayat benda hak berlaku. Jadi sebab tu benda hak berlaku pada masa tu tu. Pafok ya klek dok di Palestin ni, dia tak ada negeri, dia ada negeri yo. Masa Nabi Sulaiman tu. Masa Nabi Sulaiman dia naik straight Nabi Sulaiman buat negeri tu ke masa tu tak apalah. Tu hasbu in ahsantum ahsantum li anfusikum. Kalau fokmu molek maka molek untuk diri kamu. Wa in asantum falaha. Kalau muka aku, aku kena fokmu pula. Lagu tu lah tu hal yang dah lah kru'ah fok ya. Lepas tu, ya tak ada negeri fok ya. Mari ada belakang ni. Pada masa Nabi Sulaiman, lepas tu tak ada. Tak ada tu ya mari tupai. Masa tu ya boleh naik straight lagi. Sebab tu hal yang tu fok ya dua kali ya. Di atas dunia ni fok ya ada dua trik. Wa qadayna ila bani Israila fil kitab. La tufsidunna fil ardi marrataini wa la ta'lunna 'uluwan kabira. Tuhan telah qada, telah menentukan kepada Bani Israel bahawa mereka itu akan merusak di muka bumi dua kali. Dua kali fok dia. Dulu yang naik dah straight. Naik dah straight dulu. Fa idza ja'a wa'du ulahuma ba'athna 'alaikum ibadallana uli ba'sin syadid fajasu khilal ad-diyar wa kana wa'dan maf'ula. Maka hak tu berlaku dah dulu, kata setengahnya khilaf ulama, kata setengah ulama iaitu apabila Islam, apabila Islam naik, maka masa Sayyidina Umar mari buka kan, Sayyidina Umar mari buka, mari buka plastik. Ya sebut sebut siap dah lah kitab Taurat. Orang nak buka plastik tu pakai baju buruk dan sebagainya ada wayak siap. Eh, kau yang tengok pak wayak tahu dah. Kau masa tu. Eh, kata setengah hak tu hak mula-mula tu hak. Dan kata setengahnya iaitu Raja Babel, Raja Babel Raja Erok dulu, Baktan Syar mari. Segera. Fajasu khilal tiar wa kana wa'd maf'ula, berlaku dah sekali. Jatuh kau ya pas tu naik semula terik ni. Lepas pergi dunia yang kedua. Tahun 90 hal yang buat negeri tu. Tak lama, 70 tahun. Dia nak perakat. Cukup 100 tahun lah. Perakat negara Israel. Nah. Dia beli siap dah. Dia cari lemu merah. Apa panggil lemu merah ni? Dia pergi cari apa tahun dah. Temu lemu merah. Nak mari sebelah lemu merah tu. Tanda kata Israel nak naik. Suk mocok lah. Nah. Ah, benda kita nak ayat berlaku. Sebab tu. Nah, tu hal ya. Apa Nabi sebut lah ni? Alal haqq zahirin li adu alal haqq zahirin li aduwihim qahirin. Fuak-fuak ni boleh qahirin. Qahirin ni
Boleh benar. Boleh benar di atas. Eh, pak, boleh pangkat seteru, boleh paksa seteru. Bagi. Okay, sekali kena tunduk juga. Lagu tu. Banyak kali duk pergi. Okay, sekali dulu. Kau ni boleh higat sore, calisik. Sore ya. Syalik nama. Tukar dengan seribu lebih. Sore tahan Israel jadi calisik. Tamuk tawel boleh tukar seribu lebih. Hak ni ada 135 orang kali. 135 orang. Orang yang lekat kali kau makan di Israel ni ada 5,000 lebih. Kau ni nak wef habis. Kau 135. Sampai tu dia tak ajar. Dia tak ajar. Nah. Ni kita nak wayak kan ada sebutlah hadis ni. Terbaca hadis Yusuf tu. Dah sebutlah hadis ni salah. Nah. La yadurruhum man khalafahum atau man khadalahum. Tak berat kepada mereka itu tu. Man khadalahum. Mereka hak tak ada peduli. Mereka hak tak ada sokong mereka. Tak ada padu mereka. Tak ada berapa. Illa ma'asum la'wa. Mereka benar hak kena mereka itu daripada ujian lah. Suka dengan rumah, kena bang, kena kapal itu. Eh. Haa. Kalau mereka itu tanya sahabat, tanya, aina hum ya Rasulullah? Duk mana mereka itu? Qala, Nabi kata, fi Baitul Maqdis, di Baitul Maqdis, wa fi aknaf Baitul Maqdis. Duk di Baitul Maqdis, dan keliling-keliling Baitul Maqdis. Nak tambah minyak ni, weh. Jadi, itulah kita nak oyak. Dan selagi nak oyak, ia tak berlaku kemah. Ada sebutlah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam la taqumu sa'ah hatta tuqatilul yahud. Tak berlaku kemak sehingga fokmu bunuh orang Yahudi. Wa hatta yahtabi'ul yahud wa hatta yahtabi'al yahud wara al-hajar wa syajar. Sehingga fok Yahudi genusuk lek belakang batu dan pohon kayu. Wa qala al-hajaru wa yaqulu al-hajaru al-hajar syajarul hajar. Batu pohon kayu kata ya mukmin atau ya muslim wara'i yahudi ta'al uktulhu. Eh masa apa pria nah mereka Nabi sebut kata siapa ke orang yang digenusup laki pakai pakaiu kata hei orang beriman ni laki aku ni ada orang Yahudi mari bunuh illa syajarat al-gharqad malaka pokok warqad fa innahu min syajar yahud maka pokok warqad ni pokok orang Yahudi tak wayak pokok tu kalau batu batu wayak ya tanis juta dah tu banyak tahan dah kaum munah kita baca tu banyak tahan dah wayak sejuta dah tanis pang kayu tu untuk nak nusuk bila berlaku perang sikit lagi ni kita nak wayak pentingnya Isra' Mi'raj lah ni tu Masjid Aqsa pentingnya dalam Islam. Dan yang kedua, gapo kita boleh ambil pengajaran daripada Masjid Aqsa sana? Kita ambil pengajaran daripada Isra' Mi'raj sana. Pertamanya kalau kita tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam Isra' daripada Masjid Masjidil Haram kepada Masjidil Aqsa. Kemudian daripada Masjidil Aqsa naik pada langit pertama. Kemudian naik kepada langit yang tujuh. Kemudian naik sampai pada Sidratul Muntaha. Kemudian terima dan jumpa dengan Tuhan sana. Maka itu bukti kata tiba pengajarannya ialah orang yang nak boleh jumpa dengan Tuhan di akhirat esok ni melalui ikut masjid lah. Nak wayak gitu ya. Tak ada jalan untuk kita nak lalu, kita nak jumpa dengan Tuhan. Malaikat melalui ikut masjid. Tengok Tuhan, tengok Nabi tu tubik pada Masjidil Haram. Masuk Masjidil Aqsa. Kemudian naik kepada langit jumpa dengan Tuhan. Eh makna kata, masuk ke masjid. Akhirat esok kita boleh tengok Tuhan. Wujuhun yawma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah wa wujuhun yawma idzin basirah tazunnu an yufala biha faqirah wujuhun yawma idzin nadhirah pada hari hok muka sinar cerah ila rabbiha nadhirah
kepada Tuhan. Kita boleh tengok Tuhan, boleh jumpa dengan Tuhan. Teh orang boleh jumpa dengan Tuhan, orang itu ahli syurga dah. Orang kafir semua tak boleh jumpa, tak boleh tengok Tuhan. Sebab tu jalan untuk kita nak boleh dapat, nak jumpa dengan Tuhan, iaitu melalui masjid. Nah, sebab tu masjid ni, melalui masjid maknanya melalui kita buat amal ibadat, semaya di masjid, semaya jemaah masjid. Ni kita rasa mujur tengok masjid besar, tinggi. Orang kampung sini beruntung lah. Sebab apa? Sekolah Mekah orang masjid besar. Pak lapis tapi tinggi cukup. Dah. Kerana masjid hak Tuhan, hak Tuhan Tuhan maha besar. Bila Tuhan maha besar ni bagai-bagai tempat-tempat hak Tuhan kena besar. Ni kena tak garip pun sejik hak Tuhan. Supaya dengan sejik orang potong. Supaya dengan basah tak boleh tu kena sejik kena tinggi. Oh hebat. Kau ngani ngulik dah ni habis duit sikit tak apa. Kerana orang panggil orang ada takwa Tuhan sebut. ذلك يمن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Orang hok membesarkan syiar Tuhan tanda kebesaran Allah. Kalau sejak besar tanda kalau Tuhan maha besar. Dan mau besar masuk dari pipi tapan orang panggil ma'rif atau ma'rif. Nah, pipi tapan tu kalau orang pergi Mekah gimana? Ya ada pipi tapan ha asmaul husna, asma-asma ni nama Tuhan. Bila ia suluh, ia sebut nama Tuhan Al-Kabir, ia tunjuk gajah, ia tunjuk ikayu, ikepuan, Tuhan besar, besar. Bila tunjuk Tuhan Al-Ali, maha tinggi, maka tunjuk pakaiu Kanada, yang tinggi kali di dunia. Nah, bila ia tunjuk Tuhan Al-Musawwir, Tuhan awak rupa itu tunjuk rupa ikan, rupa burung, rupa tu, rupa ni, rupa. Jadi, Tuhan maha besar tu kau sejik Tuhan tu ke? Tuhan besar kau sejik besar. Kau pandai dengan Tuhan. Allah, segenok tengok sini. Orang lalu mana-mana. Saya ingat pun bila-bila. Tak ada lalu kok 5 tahun, 4 tahun. Tapi, tu email ya. Email syuti ya kata, masjid bangun saya. Oh, sejik besar tu. Oh, sejik besar tu. Nah. Ah, bagai hak Tuhan tak leh, walih tak leh. Hak Tuhan ni nak sah. Eh, tengok Malaysia duk buat masjid. Bapak jauh kan Turki buat masjid sah. Letak bukit pocok dia buat masjid baru dia. Hak ni kena wisudah weh. Nak mari trade dah pay mula nak wisudah dah. Eh. Oh jangok. Eh. Jangok nah, akak jual ada mah ada perok. Tapi bakal buat sejik. Kada besar ni. Deh, mati pun padai dah orang kapal ni. Tak apa, mati pun jangan terapak. Awak sejik besar pun kita. Tapi boleh waliak Tuhan. Buat kapal lain dunia, buat sejik ya Allah. Sejik besar kapal umur ni. Waliak Tuhan. Deh, tinggi. Kalau tinggi, besar. Ni lah. Sebab tu lah. Deh, masjid ni. Dah sebut lah hadis ke. Man bana masjid dan banallahu lahu nah apa baitan fil jannah, siapa buat masjid maka Tuhan bina dia. Sebab tu kok masjid nak masuk ke jalan Tuhan tak ada jalan lain ada sejid saya. Pas sejid ni kau tengok ha Nabi sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'raj ni Nabi gi ambil ke apa? Gi ambil semayah ya. Zakat, puasa, haji, semua ni di bumi belakang. Nah, waktu hasbuk, inna awwala baiti wudi'a lin-nas alladhi bi Bakkah mubarakun wa hadal lin-nas. Nah. Apa ni? Inna awwala baiti wudi'a lin-nas alladhi bi Bakkah mubarakun wa hadal lil-alamin. فيه آيات مقام إبراهيم فمن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Tuhan fardu haji di bumi. Zakat sepatu juga. Puasa. Ini fakta tak lama. Tunggu ayat puasa. Ya ayuhal ladhina amanu.
Kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyamun ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar. Wa alal ladzina yutiquna fidyatun ta'amu miskin. Wa tuhasbu syahr ramadhan alladzi unzila fil qur'an hudan linnas. Semua hal itu di bumi. Tapi semayang kiamat mana semayang? Naik ambil langit itu tano kata penting sangatnya semayang. Semayang so kena wakwi mullah. Semayang so ni kena jemaah. Semayang so kena awal waktu. Semayang so ni kena jadi skosyok jadi mullah. Hafidhu ala salawat wa salatil wusta. Tuhan kata suruh jaga semayang dan semayang wusta. Semayang sah atau semayang subuh. Ikutlah ulama khilaf. Wa qumu lillahi qanitin. So semayang dalam keadaan khusyuk. Semayang molek awal waktu. Mari masjid jemaah. Jangan tinggal. Nak berkat nak jemaah. Semayang jemaah di masjid setiap waktu. Ada sebut ke Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda al-ahdu alladhi baini wa bainahum. Janji di antara aku dan di antara mereka. Atau perbeza nak tahu kata Islam tak Islam ya? As-salah semayang. Man tarakaha faqad kafar. Siapa tinggal semayang maka sungguhnya dia kufur. Kufur nikmat. Jadi kufur. Tuhan Nabi sebut kufur. Hak lain sebut dosa ya. Hak ni sebut kufur kalau tinggal semayang. Sebab tu semayang ni bersalah dalam jemaah. Alhamdulillah mari sini penuh apa mayat tinggori. Malam ni saja nak saya tak tahu kau. Tapi insya-Allah tu iman kita kan ni dah. Toleh ramai terjakin kalau tak ramai kita tak buat wajib sana. Kalau tak ramai semaya, tak wahib semaya, tak wak mula. Kalau, ya wak. Dah, berapa telur? 30 gen, dia kata. Oh, kata, nak tambah mula abuh sejeng. Dah, pagar buik Allah bersih, dia lu abuh sejeng. Tambah boleh pula 30 gen. Dah, waktu Allah ke tepi tu pula boleh pula 30 gen. Sejik tu, hei, oh nyanyi, sungguh. Dah, haa, ni dah, insyaAllah. Semayang jemaah yang tinggal. Ada sebutlah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi telah qad hamantu an amara rajulan fatuqamu fa yusallu bihi an-nas fa antaliqu birijalin ma'ahum hizamun min hatab ila alladhina la yashhaduna as-salah fa uharriqu alayhi buyutahum bin nar. Ngapo? Ala hadis Nabi kata aku gerang. Laqad hamantu aku ingin gerang. Orang gerang tak kacik gigi gerang. Nak suruh suara, lepas tu komat semaya, dia jadi tu imit, aku nak bawa, nak pergi dengan beberapa orang, bawa beberapa berkah kayu api, kepada fok-fok tak mari sejak, aku nak bakar rumah mereka itu. Tu nak ayat. Nah, semaya jemaah ni besar. Semaya jemaah ni besar. Faham katina? Katina mayat awal waktu. Mari sejak harus. Kalau mari boleh 27. Kalau tak mari boleh pahala. Berapa? Tapi kadang-kadang itu lebih daripada sejik lagi boleh pahala. Sebab ada sebut oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi telah tamna'u nisa'akum al-masajidah. Janganlah isteri-isteri kamu mari masjid. Wa buyutuhunna khairul lahunna. Rumah lebih dekat daripada apa rumah ini lebih afdal daripada lebih baik daripada sejik. Ya maya tak apa. Teretina ni masuk surga dengan pak karor eh. Masuk surga pak karor. Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah al-mar'ah. Oretina iza salat khamsaha. Apabila semaya lima waktu. Wasamat syahraha. Dah puasa. Sebulan bulan Ramadan. Wa hafizat farjaha. Dia jaga aurah dia. Wa ata'at zaujaha. Taat kepada suami dia. Qila laha. Malaikat kata kepada udkhuli al-jannah. Masuklah syurga min ayyi babin syi'. Masuklah syurga pintu mana-mana pun. Pak kara itulah. Semayang tak putus juga. Kena ada juga semayang. Biar orang jatuh semayang jemaah. Sebab tu naik baik langit. Naik baik langit. Dan ketika Nabi tak. Dan supaya tu juga. Tanah kata. Nah, kita ni nak
boleh syurga Allah Subhanahu wa taala. Dan iaitu melalui masjid inilah. Melalui masjid. Banyak lagi iktibar-iktibar, tapi boleh jadi demo tanya. Nah, boleh jadi kena Isra Mi'raj ni. Nah. Ya Isra Mi'raj ni naik borok. Ada sebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata utitu bil buraq. Dibawa atau didatangkan kepada aku bil buraq, dengan borok. Wa huwa dabbatun binata. Abyad wa huwa dabbatun abyad tawil fawqa al-hima. Dia binata putih. Teh besar pada hemas sikit. Tuhan. Nah, Nabi SAW naik borok. Naik borok. Tapi hijrah. Hijrah ni Nabi pergi jalan kaki. Naik utah. Kerana Tuhan tak ada ambil borok. Wang hari di atas bukit Jabal Sur. Nah, lepas tu duduk di atas bukit Jabal Sur. Sekali lompat. Sampai Madinah. Kerana Isra Mi'raj sana tu. Boleh naik borok. Hak ni tak ada naik borok. Kena ingat. Hijrah ni panggil rihlatu ibar wa durus. Jalan ni untuk nak ngajar. Nak ambil iktibar, nak ajar kita. Kena sobat. Orang Islam kena hijrah. Orang Islam tak boleh duduk darul kufur. Lagu tu tak boleh duduk di negeri orang kafir dan sebagainya. Kena duduk tempat orang Islam. Ada pun Isra Mi'raj ni, rihlatu tashrif wa takrim. Perjalanan tu nak memuliakan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu ambil borok. Orang lain ambil kata baik, kata puan ambil. Teh. Ini ambil borok. Dan ada dalam hadis sana. Dah. Jadi Nabi kata, Nabi semaya dalam Masjid Al-Aqsa. Semaya Masjid Al-Aqsa tu tanda kata memang Masjid Al-Aqsa ni. Dah. Kelebihan besarlah di situ, dan para-para anbiya, para-para nabi semua duduk di belakang nabi itu. Tanda atau nabi khatamul anbiya, lepas nabi tak ada dah. Tak ada dah nabi-nabi. Nabi yang terakhir. Lepas tu pula agama Islam. Nabi Isra apa tak Isra gi ke lain, gi ke Baitul Maqdis. Tanda kata agama Islam ni agama alami. Agama seluruh kepada manusia. Tuhan subhanahu wa ta'ala arsalna ka illa rahmatan lil alamin. Kami tidak utus engkau wahai rasul melainkan pada sekalian alam. Tengok hari ni orang masuk Islam banyak. Orang Islam berapa tahu tak? Pak kita tahu tak berapa lah ni? 2000 juta. 2000 juta orang Islam. Dalam keadaan orang bakat duk nak uri hampu Islam. Yuriduna an yutfi'u nurallah. Wa ya'dallahu illa yuriduna an yudfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'dallahu illa an yutimma nuruhu walau karihal kafirun huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad din kullihi walau karihal musyrikun. Tuhan sebut siapa mereka itu nak memadamkan dulu nak ayat agama Islam ni kah masa Jok W Bush. Jok W Bush ni orang panggil W Bush yang kedua, W Bush yang kedua. Pak yang jadi perdana tiba di Amerika, bahaya nombor dua. Anak. Kah masa dia tiup tu buat satu istilah tuduh orang Islam sebagai teroris. Kau kan rai. Puak kau kan rai. Kata orang Islam, jangan apa kita ni kau kan rai. Nah. Bahkan lani ada istilah lain orang panggil Islamofobia. Islamofobia ni nak buat kita takut kat Islam. Nak buat nampak kata fuak Islam nak low tak boleh kelipar weh. Oh, fuak ni darat tak maju lepas tu tak boleh kelipar pula. Fuak tu baik ramah semelih orang bang, orang bedi, orang macam-macam. Fuak kata bangun ni, tekoh 7 Oktober atau boleh tepat 7 tu lah tekoh. For Hamas serai masuk Israel. For Israel ni no ayat, kita no ayat so. Ya tak boleh tahu kau kerong, ya tak boleh tahu sikit apa.
Kok ini masuk dengan sweater napa? Dengan sikat tubel. Blok masuk. Masuk. Di bede di kapo tu sungai ambek kapo sungai. Tahu tak batu-batu tadi tu? Dah. Oh, tak. Okey panggil lung. Tahan kong tak lung salai. Kong pan hak dah tepi tu lung salai. Pai gak naik pun. Pakai kau tengok. Mana tu tak kau nak? Tahan apa aku tu dah. Okey masuk tak boleh nak pongkan tua ik. Jadi tahan apa aku tu? Agak okey. Lepas tu, kita nak ayak kata tengok, fok ni kuat, fok dia kuat. Nah, jadi, nak ayak kata, learning tu. Nah, fok dia tu dia gantung dengan teknologi. Teknologi ni tak buat komputer, tak buat gapa ni, dia gantung dengan tu. Orang ni berkata duk gantung dengan hal ni, ya agak satu. Sebab tu, dia tak boleh tahu perkara hal ni tu. Ya harap duk gantung dengan Allah, dengan gapo semua. Dan siapa pria semua, dia kena dengan orang. Dia kena dengan orang. Sebab tu orang Islam ni, dia tak bina. Pahala ni, sebab kita nak tengok. Orang duk buat orang lah ni duk gapo. Oleh TV, oleh terotak. Kalau pergi kot bakok, banyak jadi ponai. Ponai ribu. Beribu jadi ponai. Lepas tu, nak pergi buka negeri, nak jadi tahannya tak boleh pergi dah. Nak pergi, nak buka dunia tak boleh. Sebab tu kita ni orang paling masyrok kerongkan orang Islam. Nak dakwah orang masuk Islam belakang. Lepas tu pula kalau lah ponai-ponai gitu ke. Nak pergi jauhan tu tak boleh pergi. Sebab tu lah Islam ni tak buat. Dia buat orang syaksiyah khasinah orang panggil. Buat orang gagah hebat yang lagu tu. Kena buat orang biasa lemak. Dah jatuh pun lecu. Lepas tu pula putih debu kering jatuh pun lagu tu tak. Orang tino kan jadilah. Dia tengok kau bakok dia, lemah dia tengok. Kau jatah-jatah, dia kau matok, kau epok, hari ni pun habis lah. Tu, kau iya, hajar lah gitu. Ya, buat lah tu, jangok ke apa sini. Kau jatah cumi tengok kau tiga kali. Pas nak perai aku, mana tak? Ha, tak hangis lah, ya gitu. Ya, dia gitu dah. Habis dia tak elok tu. Dia perai, kau teriak jadi. Pas kau ni, tak lah. Baik, kan? Nah, sebab tu orang istilah orang Arab kata, benda semua hal itu, everything made in China, bang. Semua benda ni buat di China belakang. Melekat orang jatuh, made in Palestine. Orang jatuh, made in Palestine. Dia tidak made in Palestine, nama tak aktif pula, kena ada orang saja pula. Made in Palestine, mana buat teh Palestine. Jatuh sungguh. Masa itu bukan lani nak. Waqalu ya Musa, inna lanna dukhulaha. Apa ni? Inna fiha kaum jabbarin. Nah. Apa ni? Ada sebut. Maksudnya, kau masa kuat Israel dulu. Israel tahu tak? Israel ni makna Israel mana hamba. Itu mana Allah. Israel mana hamba Allah. Israel tu gelarnya pada Nabi Yaakob. Nabi Yaakob ni anak Nabi Ishaq. Nabi Ishaq ni anak Nabi Ibrahim. Nabi kita ni anak cucu kepada Nabi Ismail. Nabi Ismail ni kakak abang pada Nabi Isa, anak pada Nabi Ibrahim. Fuak Yahudi ni deki. Nabi fuak dia duk tunggu kat Madinah. Duk tunggu kat Madinah lama cekak dah. Bani Quraizah, Bani Nadir, Bani Kainuqa di Khaibar. Duk tunggu. Nanti Nabi akhir zaman, Nabi akhir zaman timur. Kata timur bukan fuak dia dah. Sebab lagi tak tarak tu nak timbul kawasan tu. Pak tino-tino ya bakat nak beranak. Mari duduk ke Madinah nak beranak itu baik Nabi. Tak tu baik. Gitu baik anak Aminah. Nah. Dengan Abdullah. Abdullah anak pada Muttalib. Abdul Muttalib kau ni pula. Cucu cucik kepada Fuad Nabi Ismail. Murih lalu dah deki meyak hari tu lagi. Nah. Sebab tu siapa hari ni? Siapa lah ni? Tak setuju siapa hari ni? Jom aku tu. Fok dia duk murid. Nah, fok dia beriman dengan Tuhan. Beriman dengan Tuhan. Nah, sebab itulah fok dia ni duk nak memadamkan Islam. Tapi Islam ni, kau duk naik. Fok kata berlaku perang di Gazah ni banyak pula masuk Islam. Sebab tu ada lah di sebut Nabi SAW sebenarnya. Nabi tak Islam. Islam ni je agori kan. Dulu mari sorai, tak ada orang lain. Cokoh sorai.
Thumma ya'udu ghariban, lepas tu kelik lagi semula pula. Waktu bal ghuraba. Dah butuh bagi orang ghuraba, orang hak sikit dalam keadaan orang ramah. Dia mau pakak, oh sedap, fok kafe sedap lah. Kau ni fok kita akan duduk jauh Islam fok kita. Dan ada sebut oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata di akhir zaman ni Nabi sallallahu alaihi wasallam dah ada sebut dalam hadis bahawa nah wala yatrukullah, Tuhan tak akan tinggal darah mandar wala wabar. Nah, tak tinggal apa ni layak lukan nahadal amru, ada sebut oleh hadis akan sapa benda ni Islam lah, agama Islam, agama Islam akan sapa ma balagal lail wan nahar, di mana siang dan malam sapa. Ada Malaysia di mana Islam akan sapa situ. Sebab tu orang banyak masuk Islam. Masuk Islam tu banyak lah ni. Wala yatrukullah, dan Tuhan tak akan tinggal darah madar wala wabar, atau bait madar wala wabar. Tuhan tak akan tinggal rumah di mana di kampung illa adkhala fihi al-Islam. Mereka Tuhan masukkan, Tuhan sapakan Islam. Tuhan sapakan Islam situ. Nah, bi'izzi azidin, dengan cara kemuliaan orang yang mulia, yu'izzu bihil Islam au bidhulli dhalilin yudhillu bihil kufra. Mana kata Islam ke sampah bis gigi ke sampah semua. Nah, tapi fak kita ni, saya nak ingat fak kita semua ni, kalau kita tak say ke Islam, kalau kita tak say ke Islam, Tuhan akan ambil orang lain pula. Sebab tulang ni fak kita jangan kena hantar anak-anak ngaji agama. Dah anak-anak jangan nak buat tengok nok kepada dunia saja. Kena anak-anak kena ingat agama yang kita lupa. Karena kalau kita terlupa tak say, maka Tuhan tukar orang lain pula. Ya ayyuhalladzina amanu, hei orang beriman, may yartadda minkum an dinihi, siapa yang murtad daripada agamanya, fasawfa ya'tillahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Kalau fak kita tak say Islam, Tuhan akan bawa satu kaum yang lain pula masuk Islam. Hak Tuhan kasih kepada mereka dan mereka kasih kepada Tuhan. Azillatin alal mu'minin, mereka itu musra, genah diri, tawabak, nyanyu sesekasih sama mereka. Azzatin alal kafirin, mereka mulia di atas orang kafir, tegah orang kafir. Yujahiduna fi sabilillah, mereka berjihad di jalan Allah. Wala yakhafuna lawmata la'im, dan mereka tak takut orang nak kela. Dzalika fadlullah yutihi man yasha, dan itulah bagi Tuhan wi pada orang Tuhan nak wi. Wallahu wasiun alim, dan Tuhan maha luah dan maha mengetahui. Noya tak kalau kita tak say, Tuhan tukar orang lain pula sikit lagi. Kalau kita nak saya agama, maka Tuhan akan taruh kepada fak kita lagi, anak cucu kita. Ni tengok lari, pun tengok lari. Anak-anak orang tamada jadi tok guru, ustaz banyak lah ni. Fok anak tok guru, kau tak ada jadi tok guru lah. Kenapa apa? Kerana fok anak tok guru ni, saya boleh kata sebab saya anak tok guru. Jadi saya kata sama anak tok guru, tak apa kali ustaz tak. Tok guru lah ni, fok tok guru. Nah, banyak tahu nak ngaji sama, nak jadi fok, nak jadi pujakan, nak jadi apa. Tak ada jadi tok guru, bakat gue piyoh poh naik tayin. Waktu pulak buh piyah jaga-jaga kau kau nak semaya. Biar kita peracung tak ada sore habuk, tak ada nak buh piyah lah weh. Jadi bohong. Pak kata jadi lagu tu tu hai tukar lah. Boleh anak orang tamada. Pelik lah ring fok karak jaga, fok nak apa, fok nak kau nak kata hafi tak apa. Fok tu gugur takut lah, kok takut tu, takut ni. Astagfirullahaladzim. Bukai semua lah. Nama ada tu gugur sini, kau tahu ke kita lah ni. Nak oyak kata kalau kita tinggal. Kalau kita tinggal tak set, aduh kau ke lah. Sebab tu pelik tu tengok lagi, tak ada sore apa Allah yang ada. Ulteh tengok apa nak tu ulang. Tak ada biar mengajar aku sejak.
Bahkan nak say nama saja. Jadi orang yang dipo boleh say nama kan. Tak ada kena gaduh dengan siapa. Dullah anak-anak hujur dah foremo pula. Akak jadi tu guru rungu baru tu cerepek tu baik sekolah hafiz buluh-buluh. Anak-anak orang tamada tak ada ni. Kalau tengok jadi dulu tak ada. Bangko tak ada ni. Tapi yang mula fok ya. Ha jadi boleh tu habis leh lagu tu. Nah. Ha. Dan itu tu di antaranya lah. Dan kita nak ya. Bila Nabi semayang di masjid, Masjid Aqsa Nabi Tube ada sebut thumma kharaj itu faja'ani Jibril alaihi salam bi ina'in min khamrin wa ina'in min laban faqtartu al-laban faqala Jibril alaihi salam qad ikhtartal fitrata. Wa kata sudah siap tu Jibril dan bawa bekah minum air sana hok ni arok hok ni susu. Maka Nabi pilih susu. Maka Jibril kata qad ikhtartal fitrah, engkau pilih fitrah. Fitrah ni gapo tarok fitrah? Fitrah ni sifat-sifat semula jadi hok tu have install kalau istilah istilah teknologi laris potong rosak bagi install apa kita tua tak tahu install kamu nama ikut tapi install ni masuk program dia lah supaya komputer tu buah program dia asal supaya kita ni manusia tu heboh sifat fitrah berasa nak tahu nak katu hal panggil fitrah dan ada Nabi sebut kan cabut bulu tiak kerak kuku itu perasaan fitrah asal manusia tak ada pihak tahu kuku-kuku lagu tu. Eh, mana masuk jawi, maka itu fitrah. Dan fitrah ni ad-din, agama Islam itu fitrah. Karena agama Islam suruh benda molek ya. Zina, talih, minum arak, talih, curi, talih, berjudi, talih. Semua tu benda hak asal tu tahu dah. Manusia tak se benda tu, beci benda tu dan semua. Jadi mati ekacan, ijmak ambil Jepang sup sampai Amerika kata bagai tak molek. Kerana asal diri manusia telah rasa kata benda tu tu benda tak molek orang panggil fitrah lagu tu. Nah, maka Nabi pilih fitrah. Fitrah tak ad-din agama Islam lah fitrah. Mana pilih hasa? Pilih agama Islam. Islam suruh buat molek dengan orang. Suruh. Nah, suruh buat molek dengan orang, suruh tolong orang lah apa semua benda-benda lagu ni. Suruh semayah, suruh beriman pada Allah. Ha betul. Itu tu orang panggil fitrah. Sebab tu hasbuk kan. Ma min mauludin. Tidak ada seorang anak yang dilahir illa wa yuladu ala fitrah. Malaikat dilahir di atas fitrah. Fa abawahu yuhawwidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Maka dua ibu bapa dia sana itu memajusikan buat jadi majusi atau nasara atau jadi yahudi. Nah, asal dia ni bukan kata fitrah. Fitratullahi allati fatarannasa alaiha la tabdila li khalqillah dalika dinul qayyim. Agama hak yang sebenar, agama yang lurus tu fitrah. Sebab tu Nabi pilih fitrah. Ha, tu tu di antaranya lah. Dah banyak lagi lah kita boleh ambil iktibar daripada peristiwa-peristiwa fitrah dan ada sebut. Nah, bahawa ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau kita tengok masalah Isra Mikraj sanding masalah akidah dah dan masalah ambil pengajaran tentang masalah kita akhlak-akhlak perangai contohnya ada sebut satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kata raaitu qauman lailata usri bi aku mampok satu gulungan pada malam aku Isra sanding tu butunuhum kal buyut tak perut dia sana apa dengan rumah-rumah orang sah perut kala Nabi teman ha'ulah Jibril siapa kala Jibril kata alladzina ya'kuluna riba orang makan riba teh lari tu banyak orang makan riba tak takut Tuhan kok kapung-kapung buka ku duit ambil duit topik 9% dia ambil pulak 9% jadi 12% tak kira ibu ibu suku, anak suku, cucu suku, cucik suku Allah nyanyi ke kapung nah, ambil
10,000. Kena bayar 1,000 sebulan. Teh, lepas tu selagi mana tak bayar, maka nah, tak nak lucu hutan. Bila bayar cukup 12,000 tak ada. Hak 12,000 tu suku, hak boleh-boleh suku. Berat. Tuhan sebut ala kru'ayyuh ladhina amal la ta'kurul riba ad'afan mudha'afah wattakullah la'allakum tuflihu. Jangan duk makan riba. Riba dia antara as-sab'ul mubiqah, 7 karo hak yang merusakkan, menghancurkan amal. Di antaranya akul riba, orang makan riba. Teh, riba ni ada dua. Ada riba nasi. Kok mana riba nasi? Riba nasi eh. Ada riba fadl. Riba fadl. Riba fadl, riba fadilah. Riba arbih. Sebab kita mahu tukar wik, tukar mah sama mah lebih. Kita nak bakar hak baru. Hak kita buruk, sekok sama sekok. Kena tambah duit. Maka itu orang panggil riba fadl. Riba nasiah. Memang berita duit kita. 10,000. Selagi mana memang tak bayar, kena bayar 100-200 lebih daripada ibu. Maka itu orang panggil riba nasiah. Semua tu haram berlaku. Alladzina ya'kuluna riba la yakumuna illa kama yakumul ladzi yatakhabbathu asy-syaitanu minal mas. Dzalika bi'annahum qalu innamal bay'u mithlu riba wa ahallallahu al-bay'a wa harrama ar-riba faman ja'ahu maw'idhatun wa ahallallahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Nah. Faman ja'ahu maw'idhatun min rabbihi fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah wa man 'ada fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Okey, maka riba akhirat esok tak leh bangu. Malaikat bang suka ngore hak masuk tesetan atu dan sebagainya. Dan kalau dia tak berhenti ke, duk kacau buat lagi, maka orang tu tu orang yang jadi ashabun nar, orang masuk neraka wal iyad billah. Sebab tu fak kita tak leh, ya ayyuhallazina amanu taqullah wadharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Kena tinggal riba, tak leh makan riba, kena takut riba ni. Nah. Dan ada Nabi sallallahu alaihi wasallam malam Isra Mi'raj ni ada sebut, nah, yaitu orang hok duk garu. Raaitu rajulan atau raaitu qauman yakhrisuna wujuhum sudurahum. Aduk garu muka, garu dada, garu gapo. Nabi sallallahu alaihi wasallam tanya Jibril, kata siapa? Qala Nabi alladzina yaquluna luhuman nas. Orang hok makan daging-daging orang. Okay. Maknanya orang okay, duk ngumpat. Hak ni dalam bentuk akhlak. Tu hai jaga jugalah. Teh tetap masalah akhlak tu hai sebut le suratul hujurat. Dalam Quran ni dalam sebut le suratul hujurat. Nah, ya ayyuhalladzina amanu la yasqar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wa la nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhum wa la tanzu anfusakum wa la tanabazu bil alqab bi'sa ismul fusuq ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika hum adh-dhalimun. Tuhan sebut tentang akhlak. Jangan kita kena baik dengan orang, tak boleh hina kau orang apa semua. Dah. Ah, itulah lebih kurang malam ni masa dua jam lah saudara. Eh? Dua jam lah kan? Dua jam ibadah lah. Saya nak sampai lagi esok. Eh, nak sampai tu kita nak pergi duit di hak plastik lah, turun ke plastik. Hak rumah-rumah tak ada tu. Hak majlis dalam. Teh, les juta, 50,000 nak pergi esok. Ada live show lemo ni. Pagi-pagi kita ada bayar tu. Teh boleh sejuta lebih. Jadi kita nak pergi di Turki melalui Hongkong IHH. Teh IHH ni ya Turki ni ya negeri yang ya belo ke kena maslumin plastik juga banyak sana untuk nak beli barang yang pergi pada orang plastik. Teh, alhamdulillah lah. Kita ni boleh tolong sikit, banyak kalau tu sikit ya kita nya. Teh, boleh beli tiang, boleh beli gapo gitu ya, ataupun sekut pun gapo tu lah sejutanya dah. Ha, nak buat rumah utuh kan ni, tak boleh buat lagi lah. Utuh rumah. Hancur 300,000, wah rumah 370,000 apa tu lah. Duk bang dia hari-hari. Ha, oleh tu saya rasa banyak tu sajalah malam ni. Teh, padahlah kita mula apa-apa saat ni. Kulapel sikit-sikit dah. Ha?
Kalau apa 15 pahala hari ini, pukul 10, 9.30. Pas pukul 10, 9.30 lah. Saya minta banyak ni dululah di malam ni. Terima kasihlah di atas sudi jepuk boleh kita kenal ke kampung sini pula. Dan kita berdoa lah semoga kampung ini dapat boleh jadi kampung barakah, kampung takwa. Dan pada di masjid itu besar. Dan insyaAllah saya berdoa dan semoga masjid ini disiapkan secepat mungkin. Dan banyak sahaja malam ini. Dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa lalu dah. Doa lah, tak doa sikit dah. Bismillahirrahmanirrahim.